Koranglah tuyul tu. Oh, koranglah tuyul tu. Ha, kat sini kau main. Mak kau duk mencari. Baik pergi cepat. Huh? Iya. Saya mau ikut. Mak kau duk mencari. Baik pergi cepat. Huh? Iya. Saya mau ikut. Ish, sibuk je. Ish, sibuk je. Bye. Bye. Opa, nenek itu. Akak tak bagi naik. Sebab ni lah akak tak bagi naik. Dah, duduk diam-diam. Kejap lagi eloklah tu. Mana apa tahu? Dulu-dulu pun selalu macam ni. Mana apa tahu? Dulu-dulu pun selalu macam ni.